Alright, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Sekejap eh, saya tutup. ni, ok. Uh, selamat datang ke Kelalali Live, right? Sekejap. okay so sebelum kita start, uh, Okay, uh, minta uh, kalau boleh eh, siapa yang dah masuk tu, say hi sikit. Assalamualaikum. Uh, selamat datang ke Kelalali Live. Saya perkenalkan diri dulu. Uh, nama saya Hasnul. Uh, dari Lali. Okay. So, siapa yang dah masuk ni? komen sikit. komen I sikit. Uh, nak kenal-kenal. Okay. Dan juga kalau yang baru masuk, uh, minta minta bantuan jasa baik korang lah eh. Minta tolong panggil tim-tim masing-masing untuk join masuk sekali. Kalau ada kawan-kawan pun tak apa. Tak semestinya buat bisnes AOW. Uh, yang juga siapa-siapalah yang korang rasa insyaAllah ada uh, boleh. ada uh, dia boleh nak nak dapat something Malam ni okay Tajuk kita malam ni best ha, Tajuk ni besar sebenarnya So saya tak tahu Saya akan habiskan Ataupun tak Tapi insyaAllah Saya go through se, Sepantas yang boleh lah eh InsyaAllah sebab session ni Sekejap je tak lama ha, Okay dan ni bukan kelas eh ha, Ni bukan kelas Ini sharing Kan sharing So kalau korang rasa Benda ni bermanfaat ha, Boleh guna Tak bermanfaat pun tak apa Okay so uh, Tolong komen sikit Ah, ha, okay, sekejap eh. Sebentar tu. Saya tengah buat something ni. Ha, sementara korang masuk, ha, saya buat something dan insyaAllah nanti kita, kita, start sekejap je lagi. Ah ha, boleh masuk dulu kan? Eh. Share dengan kawan-kawan. Kalau kalau boleh, eh, saya suka kalau korang boleh share kat grup-grup juga. Tak kisahlah grup apa kan? Grup bisnes ke apa ke. Sebab so, insyaAllah benda ni yang saya dapat daripada uh, Sifu Najib. Dan saya rasa benda ni bagus kalau kita guna dan kita uh, m, uh, apa panggil tu apply to business korang masing-masing. Macam -masing. mana benda ni ya sekejap. Okay, uh, yang dah masuk tu, apa khabar? Korang sihat ke hari ni? Okay, uh, insyaAllah um, saya first kali sebelum start saya nak ucapkan tahniah eh. Uh, saya nak ucapkan tahniah sangat kepada seluruh eh, Lalali Team. Sebab this few weeks saya tengok korang punya energy memang gila-gila high, eh, tinggi gila. Uh, dan saya nak ucapkan tahniah. Okay, sebab energy ni insyaAllah dia berkait rapat dengan sales. So kalau sales kita down, uh, kalau energy kita down insyaAllah sales kita pun akan down. Uh, so saya suka insyaAllah, saya yakin. Saya sangat yakin Korang yang energy high Tapi yang boleh maintain energy high InsyaAllah Sales korang pun akan high ha, Percayalah right. Dan insyaAllah Saya suka juga kita mulakan malam ni uh, InsyaAllah dengan umur kita Al-Fatihah Alhamdulillah Bismillahirrahmanirrahim Ya Alhamdulillah Okay, alright. Okay. Ha, siapa yang nak masuk ni? Okay, dan juga saya nak bagi tahu, ha, kita ada satu pengumuman best ni. Ha, saya nak share benda ni yang korang ni. Okay, untuk semua eh, semua customer Lalili ataupun customer kepada cucu cicit Lalili, ha, hari ni kita dah announce satu benda yang best. Okay, itu apa? Ha? Korang boleh tengok situ eh. Okay, kita ada buat, kita panggil uh, Lucky Draw Combo Merdeka. So kalau korang dapatkan lucky draw daripada kami ataupun daripada semua tim-tim Lalali, kita ada satu hadiah khas, hadiah best. Uh, hadiah best untuk korang ni. Okay, so kita ada lucky draw kumpul mereka. Ada first grand prize kita adalah Habib Jewels. Uh, bukan Habib lain lah eh. Uh, ni Habib Jewels gold pendant kita hadiahkan. Dan juga ini grand prize dan kita tak stop dekat situ. Kita continue bagi juga. Ah, uh, kalau korang yang dah join dan insyaAllah rezeki tu makin besar. Sebab kali ni kita ambil 5 6 7 8 28 29 orang. Ah ha, 29 orang akan dapat hadiah. Ah ha, so jangan ah uh, jangan risau eh insyaallah kemungkinan kalau rezeki kau orang kau orang akan dapat. Ah uh, just simple je senang. Beli satu combo dapat satu tiket. Okey eh, kau nampak tak saya share ni? Cuba kau main nampak tak? Ah ataupun okey saya, saya kecil sikit sorry saya tukar. Okey kau nampak eh? Ah, uh, okay. So beli combo satu uh, satu combo dapat satu tiket. Kita punya agent ramai korang boleh tengok macam-macam combo -macam ada macam-macam special something yang orang tak bagi masa normal. Ah, uh, so korang boleh cepat-cepat grab peluang. Ah, uh, grab peluang ni tak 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 sepanjang masa ada eh. Ah, uh, in fact lucky draw ni pun kita tak buka lama, kita buka sebulan je. Eh, uh, dua bulan. Kita buka dua bulan sepatutnya nak buka sebulan je tapi kita nak bagi peluang kepada lagi ramai orang untuk dapat peluang ni. Okay. So jangan lupa untuk share pada kawan-kawan masing-masing. Eh kalau kau kom beli combo dah dapat emas. Bayangkanlah. Ah emas eh. Ini emas betul eh. Ah tapi aa, ni 916 lah. 916. Okay bukan 999 eh. Aa, ni 916. So emas betul kita bagi. Bukan kaleng-kaleng kita bagi habis jewels. Ah insyaAllah. Mana tahu mungkin korang punya. Uh, kalau kalau yang lelaki tu uh, bawa bawa lah share pada hadiahkan pada wife kan Hap, buat pada wife tu yang kita yang dah wife kita yang penat kan jaga keluarga kita jaga anak anak kita yang macam macam ragam tu kan pasti yang menguruskan makan minum ha. Uh. so inilah masa dia uh, kalau yang lelaki lah kalau yang perempuan uh, reward diri orang uh, dapat emas habis jewel gold pendant ni ha, uh, okay lah kan boleh, boleh melaram sikit ah ha, dapat melaram sikit tambahlah sikit aset. Okey emas jangan risau eh. Emas dipunyai harga tak turun. Eh bukan tak turun maksudnya dia tak drop lah. Dia still ada value. Value dia tak berubah. Yang berubah tu hanyalah duit kita, US dollar, ringgit Malaysia. Ah ha, itu yang menyebabkan dia turun naik. But emas itself dia adalah still valuable. Kalau perang ke apa kan, darurat ke apa emas is still the best. Ah ha, eh they still the best. So jangan risau. Okey that's why kita bagi emas boleh je kita nak bagi benda lain tapi kita rasa macam emas is the best asset lah. Ha, korang takkan rugi dan in fact harga dia makin lama mungkin naik. Kalau bagi kereta ke harga makin turun. Ha, so emas harga akan naik ma makin lama makin naik insyaAllah. Okay dan insyaAllah pengumuman lucky draw lalili live, live Lali tu kita, kita akan buat dekat lalili live. Dekat page lalili Lali pada 30 hari bulan September. Okay pukul 9 malam. So pastikan korang hadir eh. Yang hadir dapat. Ha, so make sure korang hadir. Kalau tak hadir, kita go next. Nama orang lain. Okay. Ha, right. So saya saya itu sahaja untuk kita punya Share lucky draw. So berapa ramai nak masuk ni? Tolong komen sikit. Ha, saya nak tahu. So supaya saya boleh sesuaikan tajuk ni dengan korang. Ha, saya nak tahu adakah korang ni dah buat bisnes ke ataupun korang ni belum buat bisnes. Adakah korang ni apa? Dropship ke ataupun korang ni agent. Ha, boleh share dekat situ eh. Ha, saya nak kenal-kenal juga ni. Okay sekejap. Alright so uh, saya lima dulu. Uh, dan sekali lagi saya ulang combo ni bukan hanya korang beli dengan Lalali. Beli dengan agent-agent -agen kami. Uh. So ada tak agent-agent -agen Lalali sini boleh komen tak dekat kita punya komen. Letakkan korang punya nombor telefon dan kalau boleh COD area. Letak kat situ supaya orang yang tengok ni dia tahu oh aku duduk uh, Johor. Sekejap cari Johor. Huh? Keluar Johor. Kalau tak letak memang tak dapat. Ah, uh, siapa rajin aa, dia dapat lah. Dan kalau boleh letak korang punya phone number yang ada link sekali tau. Seorang tekan je kat link WhatsApp. Ah, kalau nak menaip memang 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 berkurun lah orang nak menaip. So better buat yang ada link. Ah, share dekat komen, ruangan komen eh. Okay. So okay lah ya, ready eh. Ya. Right sebelum saya stop sini. Okay. Okay so insyaAllah aa, malam ni uh, eh korang ready ke tak ni? Eh boleh komen sikit tak? Saya tak nampak komen lah. Aa, komen sikit. Ha, korang ready ke untuk session hari ni? Okay dan juga um, yang macam saya cakap tadi lah share kalau kalau korang agent tak kisahlah cucu cicit apa tolong share korang punya nombor telefon dia cakap korang area mana dan korang jual apa lah sebab saya takut nanti kalau korang jual benda lain ha, orang tak tahu orang salah tekan lah rupanya salah pula aku klik ni orang jual benda lain so korang jual apa Ha uh, saya bilang eh korang jual apa uh, COD area kat mana lepas tu link with nombor telefon Okay thank you Glow dah ready uh, sayang pun dah ready Alhamdulillah Right okay so saya tak nak ambil masa yang lama sebab tajuk kita panjang sebenarnya Okay tapi saya tak nak uh, ulas panjang sangat sebab nanti kan makin mendirik. Eh, So that's why kita buat kelas kita sikit-sikit biar sikit lama-lama jadi bukit Boleh tak? Uh, hi Iza okay thank you Iza ha, welcome so Iza dah ready Okay. Uh, husband okay dah Izzah kaki dia tu. Uh, ah, yeah, eh, Semoga cepat sembuh lah eh. Uh, okay tak dapat tag nama. Okay. Ha, uh, welcome Wawa. Wawa pun dah ready. All right. Okay. So Alhamdulillah uh, korang ni semua dah buat business eh. Uh, siapa yang Faiza, Okay Faiza good. Thank you. Sambil-sambil jangan -sambil nak. Uh, tak apa. Okay baru pakai. InsyaAllah kita ikhtiar. Selalunya kalau macam kulit eh. Kalau kulit just nak share. Kalau kulit kita ada aura. Aura ni untuk baby lah mesti tapi dia untuk kulit. Ha. Ah. Yeah, ya, yeah, Mahasni, ya Mahasni dah share Good Ah, ha. Mahasni kalau rajin buat link Mahasni orang tekan pop terus keluar. Ah, ha. Mr Terapi bertang kali eh itu ada Facebook page kod ke TikTok tu. Ah, ha. boleh juga bagi link so kawan-kawan kita boleh singgah menyinggah. Ah, ha. Okay. Thank you. Alright. So, um, malam ni kenapa saya nak sentuh benda ni? Sebab saya nampak kita satu alhamdulillah kita syukur sangat. Lali, kita ada ramai uh, ahli baru Kawan-kawan baru ni, hari ni kita ada Nurul juga So saya rasa benda ni saya kena share Awal-awal, sebelum uh, Sebelum jauh dah telajak So kita at least korang tahu dulu Perjalanan-perjalanan yang kita kena lalui Bila kita dah start decide Okay aku nak buat bisnes agent dropship Aku nak buat bisnes online Nah ha, Lebih kurang lah, sama je aku nak buat bisnes Online ke apa ke so this is apa yang Saya nak share, uh, a few techniques Yang kita kena kuasai Okay, kalau kuasa E1 je tak cukup Mungkin peringkat awal cukup Tapi lama-lama korang akan stuck. So that's why saya tulis uh, bagi tahu awal-awal Kita kena ada teknik-teknik ni -teknik lah InsyaAllah saya akan share Okay, yang lain pun tak ada share pun Nombor telefon, korang area mana ha, Nanti kan customer semua beli kat Abang Hasni je lah Abang Hasni pun power eh, perform eh Tahniah sikit Abang Hasni Memang first time saya tengok Restock ha, berbotol-botol bulan ni ha, Good job InsyaAllah saya yakin ha, makin kencang lah eh Okay. Alright. Ah, macam tu. tu. Contoh tu Sal dah share. Macam mana, macam mana korang nak buat uh, tulis apa? Tulis phone number sekali dengan link. Ini pun satu skill penting ni. Ah, satu skill penting supaya memudahkan customer. Bila kita mudahkan customer, customer senang, dia pun belilah dengan kita. Okay. Alright. So saya masuk eh. Okay. First thing first eh. Bila kita buat business, insyaAllah bila katalah korang dah decide, okay. Aku nak start buat business uh, ah, AOW. Contoh. Ah uh, Mr. terapi, udah beri terapi Sungai Petani Ahmad. Uh, Iza dekat Petani alus. Sungai Petani Alustah dan juga ejen emas. Ah uh, uh, bagus saya emas saya 916. Ah uh, semasa ini memang betul-betul pure lah, pure eh. Kau kau pure. Okay. Okay. So alright. So saya mau eh, sama. Okay. So bila kita start buat bisnes benda first sebelum kita, orang nak beli dengan kita, benda apa kita kena buat? Cuba kau orang komen situ. Okay. Ha, Sambil-sambil korang letak korang punya link dengan area COD. Ha, cuba, cuba saya nak tanya jugalah eh. So, bila kita dah start nak buat bisnes apa, apa tugas seorang agent dan dropship? Dia tugas hakiki dia tau. Ha, Kadang-kadang ramai orang buat bisnes agent dan dropship, dia tak tahu rupanya tugas, apa tugas dropship dengan agent ni. Dia tak tahu. Dia masuk-masuk, lepas tu dia kata, ya asal lah tak ada sale. Ya asal lah tak ada orang beli dia berlaku. Dia pelik. Sebab apa? Sebab dia terlupa dia buat untuk buat tugas yang paling penting. Eh, tugas paling penting ni adalah apa? Ha, cerita ke apa? <laughs> adalah marketing. Okay, marketing. Beza eh, founder dengan, ah, tengah saya dah hilang. Beza eh, founder dengan uh, agent dengan dropship. Founder ni macam ni. Uh, kalau korang agent dan dropship, saya nak korang anggap founder ni macam sebuah supplier. Seorang supplier, satu kilang, satu company yang membekalkan produk kepada agent dan dropship. So, agent dan dropship ni korang adalah satu syarikat eh satu syarikat walaupun korang aku seorang-seorang je ni buat bisnes ah, join baru dropship nah itu pun dah bagi saya korang adalah sebuah syarikat dah ah, syarikat satu company dan korang dapat produk daripada siapa mungkin daripada leader apa semua senang kata daripada HQ lah eh produk kita so kita dapat daripada HQ so tugas HQ adalah menghasilkan produk tugas kita adalah memarketkan produk okey ah memarketkan produk market tu maksudnya kita menjual kita promote So jangan lupa ni tugas utama eh ha, Tugas utama agent, dropship ha, Sebab tu kalau korang selalu Pernah dengar tak kalau yang kalau orang yang, yang nak jadi founder lah eh Selalu founder-founder ni nasihat sebelum korang Nak try jadi founder Cuba jadi agent dan dropship dulu Buat millions dulu barulah korang boleh layak untuk jadi founder Macam itulah katanya ha, Sebab apa? Sebab proses agent ni senang Tugas kita marketing je, share je Dan macam mana nak share? Ah, macam mana nak share? So, antara benda yang kita kena share, dia ada banyak lah eh. Banyak benda yang kita boleh guna untuk share banyak teknik. Ah, so ini saya cerita pasal teknik tau. Lah, pasal teknik. So, dia adalah first kali teknik copywriting. Nah, teknik copywriting. Ya, teknik copywriting ni teknik yang sangat besar lah eh. Sangat besar, sangat luas macam-macam ada teknik ni, teknik ni, teknik ni, teknik ni. Tapi target dia adalah untuk improve copywriting. Ah, ada tak yang tak tahu copywriting tu apa? Boleh komen? Ha, kat sini tak ada soalan bodoh eh. Kalau saya, kalau ada soalan you nak tanya saya, tak apa tanya je terus. InsyaAllah saya nampak, saya jawab lah. Ha, copywriting tu adalah ayat, kalau ikut si Funajib adalah ayat manis. Ha, ayat manis. Yang kita nak kena guna untuk umpan ataupun untuk hook orang untuk, hook panggil apa? Ha? Hook untuk cang, cangkul. Bukan Cangkul untuk ni lah untuk tarik orang untuk pergi dekat kita. So itu adalah copywriting. Dan copywriting ni bukan hanya bertulis eh. Ha, kadang, kadang orang cakap oh copywriting tu maksudnya kena write. tulis tak. Copywriting ni digunakan dekat mana dekat dalam bercakap. Contoh macam saya bercakap ni kan. Ni adalah copywriting lah. Sebenarnya saya sedang bercakap sambil mengeluarkan copywriting dari dalam, dalam bentuk audio. Orang dengar. Dan juga copywriting ni boleh juga jadi dalam bentuk bertulis. Okay. Bertulis. Dan ada a few things yang korang kena tahu pasal copywriting. Kita ada hard sell, kita ada soft sell. Okay. Dan dua-dua tak salah. Dua-dua tak salah dan dua-dua tak betul semuanya juga. Ah ha, maksudnya tak semestinya korang, oh aku nak buat business, aku kena buat soft sell sepanjang masa. No. Ha, ada masa kita kena buat soft sell, ada masa kita kena buat hard sell. Ya, eh, bagus orang kat sini. Ha, dah buat link lah tu. Ha, so kalau korang yang cari AO, oh, boleh tekan cari. Ini semua agent-agent -agen sah eh. Meaning, diorang adalah agent yang betul-betul daripada HQ Mika A. Mikai. ah ha, Mikai. So, M-I-K-A-E. So, boleh cari dengan orang, Hati-hati eh. Ha, dan juga insyaAllah kita orang semua dalam proses untuk bertukar. Siapa tu? Azwin. Ha, Azwin. Oh, dah berjaya. Ha, belum sempat ha, COD lagi ya, Azwin eh. Ha, minta maaf. Ha, InsyaAllah mungkin kalau sempat hari ini. Ha, nanti mungkin saya akan ni ya, inform lah macam mana. Okay. Alright. So, sampai mana tadi eh. So, ah. Uh, copywriting dia ada hard sell dia ada soft sell. Ah ha, ini kena tahu. Hard sell tu maksud dia adalah kita menjual gila-gila ni. -gila. Jual betul-betul cakap eh siapa nak beli produk aku ha, wallet harga dia RM40 dapatkan sekarang. Kita ada promo, kita ada apa-apa. Uh, so itu semua hard sell. Okay. Yang direct selling. Memang kita bertujuan kita buat ayat macam saya cakap okay ha, kita ada AOW hari ni siapa first come first serve kita ada uh, 10 kotak je tinggal, 10 botol je tinggal so korang boleh dapatkan hari ni. Kalau uh, 10 habis ni korang kena tunggu pula bulan depan. Uh, contoh itu adalah hard sell. Soft sell ni pula adalah secara lembut, secara halus kan. Uh, secara halus. Kalau kalau orang nak cakap tu secara berkias lah. Contoh kita nak orang tu beli uh, AOW contoh. Nak orang tu beli AOW. Tapi kita cerita pasal apa? Kita cerita pasal apa uh, Foxu. <laughs> Dia jangan buat bisnes Su Uh, tak apa, Bosul so Hadi bisnes dia lagi power. Aha. Okay, tu sahabat saya tu. Uh, thank you, Izzah. <laughs> okay, uh, so apa nama tu? Sampai mana tadi? Okay. Uh, uh, kita nak orang tu beli AOW tapi kita tak nak bagi tahu dia, eh kau belilah AOW kita tak nak. Ha, uh, ni teknik yang paling powerful. Soft sell dia lambat sikit. Lambat sikit tapi dia punya engagement dia lebih tinggi. Uh, sebab kita kan dalam dunia online ni, ramai gila orang buat bisnes. Kan? So kita kena jadi purple cow. Siapa pernah dengar purple cow? Eh, lembu warna purple. ini, ha, ini daripada, kalau tak silap saya, ini under marketing lah. Marketing punya buku daripada Seth Godin. Korang boleh search Seth Godin. Ha, so buku tu dia bagi tahu kalau kita nak menonjol, kita kena jadi purple cow. Sebab apa contoh bayangkan kita pergi ke kampung kan. Semua lembu-lembu kat situ warna coklat. Tapi tiba-tiba kita lalu, Ah, apa-apa kau pernah dengar. Yes. Ah. Tiba-tiba kita lalu tengah-tengah tu dekat dalam ah, lembu buat banyak tu tengah-tengah tu ada satu lembu warna purple. Ah, ala alam purple kan. Ha, ada satu purple. So kita macam eh, eh gila ada lembu purple lah. Ah, so baru eh kawan-kawan kita -kawan eh apa betul ke betul ke? Sebab apa? Sebab dia lain. So dia lebih viral. Ah, macam pelik yes lembu ungu. Macam pelik. So kalau korang perasan Eh, kalau kau perasan, macam-macam jenis founder yang cuba cari purple cow. Ha, pelik kan kadang, -kadang nampak apa, apa apa siapa tu? Siapa nama tu? Artis, artis, ah, eh, bukan artis. Ha, founder founder lah. Eh, korang kenal lah siapa-siapa ni orang-orangnya ha, yang diorang cuba jadi purple cow lain daripada lain. So dia ada good marketing, ada bad marketing. But bad marketing pun marketing jugalah bagi diorang. Ha, so korang boleh pilih mana korang nak. Yang penting target dia lah kita nak jadi lain daripada yang lain. Ah, ha, so benda ni penting ni, lain daripada yang lain. Kita tak nak sama. Contoh kan, kita buat AOW ni, semua orang buat AOW ni. Semua orang buat AOW dan makin lama makin ramai. So macam mana kita nak bezakan diri kita? Ah, ha, so itulah banyak benda kalau saya nak ulas tapi korang kena cari cara macam mana aku nak bezakan diri aku daripada orang lain. Ah, ha, benda ni kena lalui proses dia. Proses dia panjang bukan panjang lah. Maksudnya korang nak dapat rentak tu korang kena tahu oh aku selama ni aku okey buat macam ni. So aku fokus macam ni lah. So korang akan start nampak korang punya kelebihan. Dan daripada situlah boleh start cari purple cow masing-masing. Eh, ha, Kalau ada purple cow tu pun memang korang punya bisnes cepat viral lah. Sebab lain daripada yang lain. Okay so tu teknik nombor satu. Eh, Teknik nombor satu adalah teknik marketing. Korang Kalau korang power marketing insyaAllah bisnes cepat laju. Dan kalau tanya saya, sifu marketing yang saya Saya suka kalau korang boleh follow adalah Dr Azizan Osman lah ha, Dan juga dia punya anak murid dia, sifu Najib Asadok Itu kalau tanya saya dan ramai lagi yang kat luar Korang boleh cari, kita ada ramai, Hasbu Brothers uh, Apa, Fahdi Ghazali, korang belajar Macam saya, saya tak letih nak belajar, saya bukan belajar pun Hari ni saya sharing, ha, saya sharing je Saya bukan buat kelas eh ha. So cuba cari kat sini, siapa yang dah start follow Dr Azizan kat sini, boleh saya tahu? Sebab uh, memang ramai kecam dia, saya tahu, saya faham Apalah ambil duit mahal-mahal kan uh, But dia punya contribution tu banyak sebenarnya Kalau bagi saya sebab dia effect saya lah uh, Saya sendiri dah rasa dia punya perubahan tu uh, So siapa yang kat sini dah follow? Boleh komen situ tak? Saya nak tahu siapa yang dah start follow Azan Atau korang ada follow siapa-siapa yang korang nak saya tengok Yang saya belum pernah tengok mungkin boleh share Uh, kalau macam saya, saya suka korang follow Dr. Azizan, Sifu Najib, Hasbro Brothers, Oze Zuri, Fahdi Ghazali uh, dan ramai lagi lah kalau Mat Saleh, Green Carden, uh, Gary V. So orang-orang ni memang kita cakap macam ha, uh, dia orang dah jauh tapi dia orang banyak sharing. So insyaAllah daripada sharing-sharing tu korang boleh tahulah macam mana cara dia orang buat marketing. Kita belajar eh, kita kena belajar bukan daripada circle kita sahaja kita cuba belajar dari circle orang lain. Kalau boleh pergi international lagi bagus. Cara marketing dia orang lagi gila-gila. Ah, -gila. ha, eh, boleh tiru. Kita boleh tiru. Kita panggil apa? Tiruvasi Eh, okey tak ni semua ni? Macam dah diam ni? Okey tak? Korang okey ke? Ha, ke dah tidur? Kalau dah tidur saya pendekkan lah daripada tujuh jadi mungkin dua, tiga je lah. Ha, boleh eh? Okey. So, itu adalah teknik pertama. So, tolong kuasai marketing. Belajar. Eh, belajar. Okey, thank you Amal Asni respond Ah, ha, belajar marketing kita ni macam-macam cari. Jadi kalau baik kalau kita cakap pasal platform, marketing kita boleh pergi dekat WhatsApp macam asni, saya tahu dia power WhatsApp, WhatsApp status. Ha ni memang CTA, conversion CTA pula. Conversion rate dia tinggi sebab kita dekat dalam hot market. Dalam WhatsApp tu kebanyakannya orang yang kita kenal, betul kan? So orang nak beli daripada orang yang dia kenal, dia orang lebih suka sebab dia dah percaya. Ini oh, abang aku ni, ini uh, kawan aku ni. Ha, uh, thank you ada komen. Alright. Okay. Nah, okay, seterusnya. Okay, saya tak nak panjang lah kat bab, marketing kalau cakap tu tak habis. Okay, so first kali nombor satu, pastikan kuasai teknik marketing. Belajar daripada siapa pun, insyaAllah saya yakin korang boleh grow banyak daripada situ. Okay, dan seterusnya nombor dua adalah teknik closing. Ah teknik closing. Tahu tak closing apa? Bukan close kedai eh. Bukan close kedai. Ah, ha, teknik closing yang saya maksudkan adalah teknik untuk buat sales. Okay, sales ni dia uh, adalah satu proses untuk korang dapatkan uh, sales. Contoh korang dah buat marketing lah ni. Contoh buat FB ads. Ha, FB ads ke apa-apa ads -apa, ataupun tak buat ads kat WhatsApp status lah. Buat WhatsApp status contoh kita share. Uh, wah hari ni dapat botol baru lah purple. Macam tu je. Lepas tu ada orang message. Oh ni apa benda ni? Ah, ha, Bermulalah fasa korang untuk buat closing. Sebab customer dah hook, dah tertarik untuk tanya. Ha, so macam dia men, menyerahkan tengkuk dia untuk kita ambil. Bukan tengkuk lah. Menyerahkan diri dia untuk di diberi penerangan. Okay. Ha, so masuklah ke fasa teknik closing. Dan saya beritahu korang, teknik closing ni dia tak ada satu cara yang khas. Tak ada eh. Ha, in, Alhamdulillah saya dah lalui uh, banyak fasa lah eh untuk bisnes. Dalam EO pun saya rasa dah 4 tahun lebih. So... Orang tak boleh close semua orang dengan satu cara yang sama. Ha, saya pernah share dia ada brain color. Ha, brain color ni saya tak boleh share ini lah. Ha, dia panjang sikit. Tapi apa saya nak bagi tahu setiap orang karakter dia berbeza. Dan setiap karakter ni cara closing dia pun berbeza. Ha, betul tak? Siapa pernah dengar? Brain color. Ha, ini saya dapat daripada sahabat saya. Eh. Sahabat saya Tuan Nasir. Ha, dia tak ada hari ni hari ni. Ha, kalau dia ada mungkin dia boleh tahu. Dia memang pakar brain color saya belajar daripada dia. Ha, so brain color ni sangat-sangat powerful. Kalau korang tahu, korang kuasai dia sangat-sangat powerful untuk korang close customer. Ah, ha, sebab apa? Sebab kita terus tackle dekat dia punya sweet point. Ah, ha, sweet point. Ah, ha, sweet, sweet, sweet spot. Ah, ha, sweet spot, sweet point lah. Sweet spot. Ah, ha, so itu dekat bahagian closing. Dan closing ni juga dia bukan kalau katalah orang tu dah hebat gila closing. And akan ada masa juga dia tak boleh close. Akan ada masa juga sebab Kita pun tahu kan Kita tugas kita hanyalah share Memberi Kan betul tak sharing Tapi yang membuka hati dia Untuk beli ke untuk terima Apa yang kita share tu Allah Kadang-kadang mungkin Dia buat benda yang sama Dekat 10 orang Orang yang ke 10 tak nak ha, Ada macam-macam reason lah kan ha, Mungkin dia Dia tak ada bajet ke Ataupun dia Ada option lain ke Ataupun macam-macam ha, ha, So Dia tak ada satu sure fire Yang korang boleh betul Terus close semua But apa yang saya nak beritahu, tahu, experience sangat membantu. Experience sangat membantu. Sebab tu jangan takut nak closing dan jangan takut kena reject. Aa, saya perasan eh, saya perasan ada ramai juga yang buat bisnes baru start agent dropship tapi bila kena reject, duit tak tak banyak pun. Yang dua tiga kali je orang tak nak beli. Terus down. Dia orang cakap mahal lah produk ni. Takpelah aku rasa macam tak okey lah. Aa, aku buat produk lain dulu lah. Aa, ada juga yang cakap, ish customer cakap benda ni macam tak berkesan lah. Seorang je eh. Seorang cakap tak berkesan. Dia terus down, dia terus stop. Ha, so benda ni bukan saya cakap salah. Eh, bagi, saya bagi tahu adalah rugi. Sebab apa sesuatu benda tu kalau korang nak test drive, in fact kereta. Kereta kalau yang baru di develop, dia kena lalu certain miles tau. So, certain kilometer lah untuk capaikan satu tahap mengatakan kereta tu okey ke tak okey. Ha, tapi bukanlah bawa 2 3 km pergi pergi bandar balik bandar lepas tu kita eh tak okeylah kita ni bergegarlah ha, kita belum try naik genting lagi ha, kita belum try pergi ke apa jalan grid ke jalan panjang, -panjang lagi belum sebab perjalanan tu jauh so bisnes pun sama orang kena lalui dulu perjalanan tu kan macam saya share itu at least bagi diri setahun untuk betul-betul belajar dan betul-betul faham apa proses dia kan So daripada situ insyaAllah lah korang akan lebih panggil apa tu Lebih jelas Untuk buat closing InsyaAllah one day saya akan buat satu uh, kelas juga macam ni Tapi tajuk dia closing uh, Sebab closing ni korang tak boleh belajar sehari eh Tak boleh belajar apatah lagi dalam masa sejam Ataupun 30 minit Memang tak boleh belajar dalam masa sejam 30 minit Dia makan masa Dan dia kena practice makes perfect uh, Tapi takkan perfect pun Practice make good lah uh, Make better lah Practice make better Uh, okay. But ada a few pantang larang juga uh, dalam closing ni. Uh, tapi saya rasa saya tak share ni lah kot. Nantilah eh. Mungkin nanti korang masuk kelas, kita ada kelas. Uh, join. Saya kadang-kadang saya purposely ni tak nak share apa kelas, tajuk kelas yang saya nak share. Uh, sebab saya nak korang tertanya-tanya. Ha, uh, barulah masuk kadang-kadang kita bagi, oh ni tajuk ni aku dah tahu dah ni. Malah lah join. Kadang-kadang uh, macam tu. So that's why kadang-kadang kalau perasan kepada tim-tim lalu saya saja tak nak bagi tu tajuk. Ah ha, sebab nak bagi surprise. So siapa yang join alhamdulillah dapatlah. Kalau tak join pun tak apa. Eh. Ah ha, okey. So itu adalah nombor dua teknik closing. Teknik closing ni kena sangat-sangat power. Dan saya nak beritahu setiap posting yang korang share tak kisahlah WhatsApp status ke apa tolong selitkan satu link yang macam that's why saya suruh share tadi. A link yang membolehkan customer tekan. Ha, ah, dan juga tolong buat CTA, call to action. Peminat klik ni. Pop, dia tekan dapat sale. Ha macam tu. Eh kena ada. Kadang-kadang orang-orang buat posting, tak buat uh, tak buat apa? Tak tak nombor telefon. Ataupun tak ada link untuk dia contact. So customer tu dia cari orang lain lah. Oh, tak ada lah ni tak apa. Scroll lah, scroll cari orang lain. Ah, ni ada link. Dia tekan lah yang ada link tu. Ah, kita punya tak ada link, bye-bye. Okay, so letakkan sebanyak boleh link yang untuk membantu korang punya customer beli dengan kita. Ah, ha, beli dengan korang. Okay, boleh eh? Alright, so itu adalah teknik nombor dua. Dan teknik nombor tiga adalah um, dia lebih kurang kepada copywriting. Tapi teknik ni adalah teknik untuk pilih perkataan-perkataan yang boleh impact audience kita. Ha, ataupun tajuk besar saya nak bagi tahu adalah korang kena kuasai teknik emosi. Ha, emosi. Eh? Emosi ada lapan eh. Kalau korang nak tahu ada lapan jenis emosi yang customer kita akan bermain-main. Sebab orang yang nak message kita contoh, Hai, saya berminat nak beli AOW. Kan? Kalau katalah ada 10 orang, 10 orang ni mungkin emosi dia nak beli tu berbeza. Ada yang ni dia beli emosi dia sebab alamak anak dia sakit, dia risau anak dia. Eh, ada juga dia, dia beli AO ni sebab Macik uh, makcik dia suruh. So dia nak tolong makcik dia belikan AOW. So cara closing orang-orang ni berbeza, tak sama. Uh, ha, dan juga mungkin ada orang nak beli AO ni sebab apa? Sebab dia nak buat bisnes. Uh, ha, dia nak berjaya, nak kaya kan. Dia tengok, oh ramai lah orang buat AO ni, buat juta-juta. Ada eh. Ha, kalau korang nak tahu ML Legacy pun yang antara yang saya tahu sales dia gila gempak. In fact kita punya uh, korang punya nenek ataupun mak, kita, mak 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 saya dengan salah eh mak kita orang moon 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 uh, ultra moon tu pun kencang juga. Eh, alhamdulillah dia dah berhenti kerja dia fokus untuk EOW dan kalau boleh berhenti kerja lecturer tu ha, saya yakinlah eh maksudnya income tu sangat bagus. Okay, ha. Alright, Okay, so that's why kena untuk teknik-teknik untuk menguasai emosi ni sangat penting. Saya saja keluarkan daripada perkataan uh, marketing tadi sebab emosi ni dia memainkan peranan penting. Uh, that's why saya suka tahu kalau sekarang saya tengok Glow punya uh, posting uh, Abang ni kadang, kadang kan uh, lepas tu saya nampak kadang, -kadang ada ada uh, ramai jugalah yang saya tengok korang punya posting tu uh, Iza punya sekali pun sama saya suka Iza punya story korang punya emosi tu ada dalam story tu ada emosi dan emosi tu bukan setakat writing katalah contoh korang nak start buat video contoh buat video simple lah cakap ai nama saya a uh, uh, Iza ataupun nama saya Hasni ke apa ke uh, saya memang serius saya memang tak pernah lagi jumpa minyak yang power gila macam ni Ha, dulu saya memang, aduh, memang sedih Lepas ulang alik hospital kan Kita guna perkataan-perkataan yang menyentuh emosi Sedih lah, happy lah, seronok lah, bengang lah, marah lah, stres ha, Itu semua adalah emosi ha, Emosi yang kita boleh gunakan dalam bisnes ha, Dalam kita ber, ber, berkomunikasi dengan customer Ataupun dalam kita apa buat ayat-ayat kita Uh, okay, sebenarnya macam saya, saya mostly sekarang ni tak sempat nak buat copywriting langsung uh, Bukan langsung lah, sikit-sikit mana yang sempat saya boleh lah Tapi mostly side uh, So kalau korang nak belajar pun boleh juga Tengok cara saya menulis, cara glow menulis pun bagus Saya suka uh, Itu cara-cara yang boleh insyaAllah membantu korang punya business Sebab orang suka story uh, eh. Emosi ni hanya boleh datang daripada story eh Kalau nak tahu dia tak boleh datang daripada fakta Contoh fakta, 60% orang sakit orang tak rasa okay sakit so ha, tapi kalau cakap wish ramai gila siut sakit kat hospital aku tengok tadi ha, so perasaan tu macam wow oh, ramai ramai betul lah eh? ha, so berbeza fakta dengan story tak sama so saya cadangkan sebab story ni pun dia kategori soft sell tau ha, story ni kategori soft sell so korang banyakkan dekat bahagian story ha, okay eh boleh tak ni okay eh okay eh ha, saya boleh sambung ke Ah, ha, cuba komen situ. Okey ke korang? Kau dah tidur ni. Ha, saya nak masuk points seterusnya. Cuba komen teruskan. Ah, ha, cuba saya nak tengok berapa ramai yang boleh komen teruskan. Kek fokus sangat ni. Ah, ha, Faiza okey tak? Awin okey tak? Okey, Abang ah, Sini cakap sambung. Laju ke Sini ni respon ni. Fokus. Okey. Alright. Okey, so seterusnya. Okey, seterusnya. Teknik yang saya nak korang ketahui dan korang belajar bila start buat business agent roadshow adalah teknik untuk buat ads marketing. Yang tadi saya cakap marketing copywriting. Yang ini marketing untuk ads. Iklan. Uh, iklan berbayar. Sebab saya nak bagi tahu macam ni eh. Kita ada uh, zero cost marketing. Kita ada juga paid marketing. Dan kalau tanya saya, saya sukalah zero cost marketing ni. Tapi dia punya uh, impact dia, dia punya kesan dia tak sekuat paid marketing. Ha, itu lumrah dia. So dalam bisnes memang kena korang kalau dah start buat bisnes, tolong belajar simpan duit ketepikan untuk marketing. Eh tak kisahlah marketing dekat FB ads, IG ads, Shopee ads, Lazada ads, saya tak tahu. Lazada, Lazada ada ads juga dulu. Sekarang tak ada. Okay apa-apa ads lah ataupun korang nak print flyers ataupun korang nak print ah, billboard besar kan. Itu semua adalah under marketing. Eh under cost marketing bukan kos marketing, silap. Itu adalah kos untuk kurang uh, kurang lajukan bisnes yang orang buat. Ada juga orang buat apa tau, dia hire influencer, bukan hire lah, dia bagi apa lah. Ha? Dia bayar, contoh uh, dia bayar okay, influencer, ha? kau ambil ni, aku bayar kau sekian-sekian amount, tolong share dekat kau punya IG. Uh, tolong share dekat kau punya Facebook, dia panggil apa ha? paid, paid, review, yes, uh, paid review. Ha, paid review pun sejenis cost marketing, uh, sejenis marketing yang berbayar. So kalau korang kalau korang ada budget, dah ada allocate budget, tolong boleh start fikir untuk buat benda-benda ni. Okay? Dan kalau ada lah, kalau korang pun berkawan dengan artis, asal pergi COD, oh ok ok, asal pergi keluar sekejap, dia terus post kat Win. Haa, ah, right. Oh, sambil buat live pun boleh juga kita pergi COD kan, tu bestnya business online ni. Right. Ha, so, bila kita buat panggil apa tu? Ha? Ha, berbayar, kita punya bisnes akan lebih laju. Ha, percayalah cakap saya. Cuma satu je, tolong belajar dulu. Tolong belajar dulu. Jangan main sembrona korang, korang spend, tak belajar, tak tahu apa betul, apa salah, duit tu burn. Lagi-lagilah FBX. Ha, kalau ada yang teringin nak buat FBX tu, ha, belajar dulu. Saya cadangkan. Jangan terus go. Ha, saya saya suka kalau korang ha, apa panggil tu follow Sifu Najib. Okay, dia ada ajar macam nak buat FBX apa semualah. Ha, dan insyaAllah saya pun boleh share sebenarnya cara nak buat. Tapi benda tu dia kena ambil masa sikit. So mungkin kalau one day saya buat khas untuk FBX. Ha, eh, FBX. Tapi saya nak beritahu awal, FBX bukan makin senang, dia makin susah. Ha, makin susah. Dulu kalau korang ada duit, korang boleh buat FBX. Sekarang tak dia akan check korang punya konten, ada tak macam copy ayat orang lain, gambar tu pernah tak orang guna ataupun lebih kurang sama, dia akan reject. Dia punya reject percentage kalau saya bagi tahu based on pengalaman saya lah. 90%. 90% reject, 10% tu akan lulus. So kalau korang ada 2 juta pun tak semestinya korang punya ads akan lulus. So that's why kena belajar. Eh, belajar. Penting ilmu ni. Okay. okay, Yawin. Alhamdulillah. InsyaAllah. Alright. Okay, so itu adalah untuk yang berbayar lah. dan juga tak kisahlah kalau korang nak letak dekat kedai-kedai contoh kan. Nak kedai-kedai ke apa ke. tapi tak boleh letak dekat kedai sebenarnya saya rasa kalau ikut AOW ni. Aa, melainkan kedai tu korang punya sendiri. Aa, itu yang saya difahamkan lah. Okay. Betul tak ada boleh siapa boleh verify tak? Setakat yang saya faham tu. Okay. Aa, dan juga macam-macam cara lagi lah. Macam-macam cara lagi korang boleh buat iklan berbayar. Okay, dan seterusnya teknik nombor berapa tadi? ah ha, nombor tadi nombor empat, sekarang nombor lima. Eh, teknik untuk hantar barang. Ah, ha, Ni kalau sahabat online tak tahu ni, yang bahaya ni. Okay, so kalau korang yang dah start agent dropship, korang kena tahu. Eh, kena tahu macam mana cara nak hantar. Kalau korang punya founder tu memang hantar sendiri terus ke customer, okey lah tak payah fikir. Tapi kalau korang buat stock, korang ada sendiri, yang start fikir. Dia ada a few jenis. Ada yang COD, Maksudnya cash on delivery, hantar barang. Aa, dan kalau nak hantar barang, aa, pastikan kalau korang, korang check cost dulu. Boleh ke bagi free free COD? Dan ada berapa kilometer korang boleh kena start charge ataupun korang nak terus charge. Sekarang saya beli beli apa? Beli beli apa-apa nasi ke apa ke kan? Dekat je tak sampai satu kilometer dah lima ringgit. makanan. Makanan eh. Aa, so korang boleh start fikir. Aa, okay. Ada juga Kadang-kadang macam ni, saya, saya suka kalau korang, korang buat macam ni, COD, buat berbayar. Buat berbayar, but pada satu-satu masa contoh, ada satu, mungkin korang ambil satu hari atau dua hari, okay. You buat promo free shipping, free COD. so benda tu orang akan cakap, wah ada free COD lah. Ha, macam tu pun bagus juga. Eh, tu cara untuk korang buat antara promo yang boleh dibuat lah. Ha, tapi saya cadangkan kurang ambil charge bila COD sebab apa zaman sekarang ni minyak makin mahal betul tak Siapa rasa minyak makin mahal saya tetapkan area money yang free COD ha Faiza buat tu pun bagus dia terus set ini kalau tempat yang lain maksudnya contoh tempat yang tak ada dalam list Faiza ha Faiza charge berapa boleh share ah ha, mungkin Faiza boleh share ke kan dekat kawan-kawan sini Okay macam saya macam kita orang 5 km pertama kita orang charge RM5 satu kilometer, eh bukan lima ringgit. Tujuh kilometer pertama kot. Sepuluh kilometer pertama, lima ringgit. Dan kalau seterusnya, satu kilometer tu seringgit. Ha, uh, macam tu. Pun boleh juga. So, bila korang ada dapat order customer nak COD, terus check. Okay, berapa distance dia ke sini. Uh, terus charge lah daripada situ. Begitu awal. Dia setuju, teruskan. Ha, uh, sebab tu, kalau korang yang ada ramai agent, Uh, bukan ramai agent ataupun dropship kat bawah untung. Sebab korang boleh terus okay pass okay. Kalau sini lah uh, saya ada agent dekat area Pening. Saya ada area dekat Johor Batang Kali uh. So you boleh deal dengan diorang senang. Uh, so customer senang kita pun dapat bantu team kita. Uh, sebab tu carilah team ramai-ramai. Selagi free registration dekat, dekat HQ. Uh, okay. Kepada yang belum tahu uh, AOW kita punya uh, apa, registration untuk jadi agent free eh. Ha, sebab setiap kali kalau ada ejen nak register semua tanya berapa ringgit nak kena bayar? Berapa ringgit nak kena bayar? Dulu memang kena bayar. Ha, dulu saya dan Sal first join masa tu memang tak ramai orang. Kita orang bayar RM20. Ha, bayar dekat HQ RM20 untuk kita register. Sekarang free. Ha, so rugilah eh kalau tak daftar. Okay. Sekarang pula ada ada sistem lagi kan? Ha, memang lagi canggih. Okay. Alright. So uh, itu kalau COD. Kalau katalah korang jual kat Shopee ataupun orang tu duduk jauh Tolong belajar macam mana nak jual, nak jual pula, nak deliver guna kuria Kita ada macam-macam kuria kan, kita ada CNT, kita ada pos laju, kita ada uh, apa lagi Macam-macam lah, CityLink, ABX Express uh, Sekarang Lalamove pun ada, so start check area masing-masing And buat COD Changlun and Bukit Kayu Hitam je memang free kalau kawasan saya akan sarankan postage ya, atau pick up mana-mana tempat berkaitan ha okey ah ha, so Faiza ambil Changlun dengan Bukit Kayu Hitam ha itu yang maksudnya free COD so orang-orang kat situ ha, memang ha, memang akan cari situlah sebab tu ingat tak sal share kalau korang buat posting tolong tulis area mana sebab kadang-kadang macam saya lah contoh kadang-kadang hari tu saya nak cari apa ha? saya ada nak cari something saya terus ha, makanan saya search makanan masa tu atau tolong mak saya lah eh. Tolong cik makan eh. Terus taik Bukit Sentosa. Ha, keluarlah orang Bukit Sentosa. Ha, so pastikan kalau korang buat posting ke apa, ha, ni dia antara macam saya tambah sikit lah dekat proper pr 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 copywriting tu, letak korang COD area mana. Senang kalau semua nak cari. Okay. Ha, korang pun senang nak deal sebab memang dah berdekatan. Okay. Alright. So, seterusnya kuria eh. Kena pasti kuria apa yang dekat dengan korang supaya korang senang nak posting tolong tahu harga dia. Dan kalau tanya saya, saya suka kalau korang gunakan Shopee. Sebab apa Shopee ataupun Lazada dua-dua ni, diorang ada harga berbeza, dia murah sikit. Ha, tapi hati-hatilah Shopee dengan Lazada, ni, Lazada ni dia banyak rules and regulation lah. Ha, so korang kena follow lah rule-rule tu. Ataupun kalau tak boleh nak pakai Shopee ataupun Lazada, korang guna Parcel Express. Parcel Express pun bagus sebab apa dia lebih murah daripada korang pergi uh, direct ah uh, contoh eh mungkin saya kalau saya nak share. Um saya share kat sini ke? Ya kalau saya nak share. Parcel Express ni saya pernah pernah guna sekejap je. Sekali je saya pernah guna. Masa saya first first buat lah sebab masa masa kita orang first first jual masa tu tak ada Shopee tak ada apa. Parcel Express ni dia bagus sebab dia memang Parcel Express ke? Parcel Parcel Express nama dia. Tak keluar pulak. Malaysia. Easy Express. Easy Express kot. Easy Parcel lah. Ha. Easy Parcel. Siapa pernah guna Easy Parcel sini? Ha ini untuk Malaysia punya eh. Easy Parcel so, korang boleh check lah dekat internet lah. Ha. Ada Easy Parcel. So Easy Parcel ni dia punya tu warna pink. Easy Parcel ni memang murah. Eh memang murah. Kalau korang yang nak buat postage contoh jauh korang duduk ha. macam contoh Abang Hans duduk batang kali nak posting cerita kedah. Eh, jangan cakap alamak sorry aku tak ada uh, apa tak, tak tak ada tak boleh nak hantar ke sana. Ha, jangan rugi. Kalau yang saya tahu usahawan Cina ni, businessman Cina ni, ha, ini yang saya belajar daripada Sifu lah. Ha, dia orang takkan cakap no. Dia takkan cakap no. Contoh eh aku aku nak kau hantar dekat kedah boleh. Ha, no lah tak boleh lah sorry lah, no. Jangan jangan. Ha, kita cari cara. Eh, kita cari cara okey. Kau nak hantar dekat kedah. Okey. Tak apa aku try easy parcel contoh. Ataupun kalau ada Shopee, bagi dia link Shopee Biar dia order situ, hantar kat situ ha, Kan, benda tu sangat-sangat membantu sebenarnya Okay, so kalau korang yang tak pernah buat kurier lah, Boleh start belajar berjinak-jinak macam mana nak print Macam mana nak hantar, apa benda yang nak diguna Flyers ke, kotak ke, apa ke, benda ni kan belajarlah ha, Dan insya Allah jangan, jangan stress Kalau siapa yang baru masuk hari ni, baru first time jadi agent Jangan stress, banyaknya aku nak kena buat Ha, tak, korang boleh belajar slowly Okay Um, uh, it's a process And Kalau ada masalah pun insyaAllah jangan risau. Saya dan Sal dan in fact kita punya team Nalili semua boleh membantu. Okay kita akan cuba bantu supaya korang boleh buat bisnes dengan baik. Uh, InsyaAllah. Okay. Okay tak tu. So itu adalah teknik nombor lima. Teknik macam mana nak uruskan delivery. COD ataupun courier. Dua je sekarang ni. Ha, uh, eh? Okay dan seterusnya nombor enam. And nombor enam ni adalah benda yang paling powerful. Uh, eh korang tulis tak apa yang saya share ni? Kalau boleh korang tulis sebab apa? Sebab saya nak korang gunakan apa yang saya share ni. Satu, as checklist. Nombor dua, tolong share pada korang punya uh, team. Kalau yang dah ada team, ada anak team. Ada lah. orang pun nak perlu tahu benda ni yang tak dapat masuk hari ni. Okay, pastikan dia orang join. Dia orang tahu benda ni. Okay, so nombor lima adalah tolong puasai teknik after sales. Ah, uh, Ni teknik yang apa panggil tu, lost trade lah. Eh, yang ramai dah tak buat. Sebab apa? Sebab oh, aku dunia online Orang beli aku okey lah, lego je lah, biar je lah ha, Itu kesilapan yang besar, yang sangat besar Okay? Korang rasa susah tak nak dapat customer? Ah, ha, susah, siapa yang rasa nak dapat customer tu senang? Meaning kalau kita nak customer hari ni aku nak 30 orang, 30 orang datang Siapa rasa senang nak dapat customer? Lagi-lagilah di zaman moden ni yang orang ada sangat banyak choice Type je dekat Google beribu choice, aku berpuluh ribu choice keluar dia nak beli kat pasal apa pun dia boleh pilih siapa-siapa So kita sebagai seorang agent kan Sebagai seorang dropship Korang rasalah eh cuba komen Senang ke susah nak dapat customer sekarang ni Haa cuba komen tu. Saya nak tengok Ada tak orang Ah, ha, senang ke susah Ataupun senang gila Ah, ha, Ada tak orang ni oh, Semua dah tidur ni Mana ni mana ni mana ni mana ni Senang ke susah? Ha, kalau yang senang, share je tak apa, senang. Ha, dan dia macam doa lah eh. Kalau kita cakap senang, insyaAllah dia akan jadi lagi senang. Dan macam ni tau. Sebab apa? Ini pengalaman saya sendirilah. Eh. Pengalaman saya sendiri. Bila kita berurusan dengan seller-seller online. Agak susah. Ha. Faizah cakap agak susah. Yes. Memang susah. Ha, saya beritahu terus terang, makin mencabar eh. Ha, makin mencabar. Ha, macam saya cakap makin senang. Ha, senang. So, dia ada banyak reason. Ada banyak reason kenapa susah. Ada banyak reason kenapa senang. Ha, tapi saya nak bagi tahu kalau tanya saya nak cari customer baru susah. Eh, susah bagi saya lah. Bagi saya susah. Sebab apa? Sebab customer banyak pilihan. So, apa kita sebagai seller yang dah ada customer walaupun seorang, saya minta secara, saya merayu lah eh. Merayu, saya merayu kat sini. Tolong, eh, tolong sangat. Tolong jaga diorang. Eh, Siapa kat sini yang beli barang kat Shopee lah Contoh Shopee ataupun Lazada lah Tapi masih korang Contoh korang beli uh, dua setahun lepas Tapi masih di follow up sampai hari ni Ada tak? Ha, ada tak? Maksudnya korang dah beli contoh Tahun lepas aku ada beli peti ais ha, Dekat Shopee Tapi dia tak pernah pun mesej aku cakap Happy birthday ke Tak pernah pun mesej aku cakap uh, Selamat apa Selamat apa Selamat hari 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 hari, hari apa hari merdeka ke ah, ha. pernah ke pernah tak pernah kan tak pernah kan saya tak pernah lah eh. saya sendiri tak pernah kalau kau pernah boleh komen tu saya nak tahu juga siapa seller tu sebab memang thumbs up memang hebat so apa yang saya nak share apa yang saya nak bagi tahu saya nak sampaikan uh, ha, bila kau orang dah ada customer tolong belai dia elok eh belai tu maksudnya bukannya pergi datang rumah dia belai dia taklah nanti kan tangkap kan Ha, bukan belai tu, maksudnya tolong uh, wujudkan satu follow up system. Ya, yeah, follow up system. Follow up system ni contohnya macam Alhamdulillah tu hari ini saja dua customer ni Yes, ha, Faiza, tahniah Faiza. Ha, win. Hari ini dua customer repeat eh. Ha, itu padu betul tu. Ah ha, memang korang ni mandi minyak saya rasa. Eh, bukan Faiza aje semua ni. Abang Hasni pun kencang, Azwin kencang, Iza kencang, Gelu kencang. Alhamdulillah. Ah ha, itu semua saya yakin berkat uh, energi korang satu dan juga of course lah saya yakin mungkin ada yang mendoakan korang punya bisnes maju. Ah ha, so kita setiap kali dalam doa lepas bayang uh, kita doakanlah kejayaan kepada kawan-kawan kita Kalau ada tim, doakan kepada tim-tim kita Kalau ada sahabat yang walaupun bukan buat bisnes dengan korang Doakan dia berjaya InsyaAllah bila kawan-kawan kita berjaya, family kita berjaya Kita pun senang, betul tak? Ha, okay, tahniah Faiza ha, Faizal punya stok banyak lagi ke tu ha, Nanti jangan tunggu last minute kan nanti menangis customer <laughs> Okay So tolong follow up customer okay, Ataupun kita panggil after sales service Ataupun kalau dia ada masalah Ada konflik, ada pakai tak berkesan Amin, yes, amin ha, Ataupun customer kita pakai tak berkesan Kau janganlah, tak layan Ataupun contoh dia cakap Eh saya punya barang tak dapat lagi Kita cakap, oh tak apa, awak tunggu je lah boleh tak awak call kan JNT? Customer tanya. Dia cakap, eh tak boleh. Saya hantar je awak call lah sendiri. Ha, jangan jadi customer yang macam tu. Eh customer pula. Jangan jadi seller yang macam tu. Tolong jadi seller yang sangat-sangat caring. Benda yang kita tak patut buat pun kita buat. Ha, contohnya memanglah saya, saya faham bila customer tu order dengan JNT, kita dah dah hantar kerja kita habis. Tapi kita sebagai seorang seller yang sangat-sangat bagus, korang kena take responsibility walaupun bukan korang punya responsibility tapi korang ambil responsibility tu untuk pastikan customer sampai kat tangan dia. So jawablah macam ni je. Oh tak sampai eh. Tak apa jangan risau. Sekarang saya call JT. Kita pun call. Ah uh, call, call call cakap oh rupanya ada masalah tersilap hantar contoh. Bagi tahu customer kita balik. Hai awak uh, saya dah check lah sorry sangat rupanya. Cakap sorry eh. Uh, walaupun bukan salah korang. Uh, ni saya bagi tips lah ni eh. Cakap sorry dulu kat dia. So dia akan rasa happy Walaupun bukan salah kita Tapi kita cakap sorry I sorry sangat Rupanya JNT dah tersalah Hantarlah dekat tempat ni uh, Awak tunggu Kalau boleh jangan cakap awak Sebut nama dia Contoh siapa Siapa sini Faiza ha? uh, Faiza tunggu sikit eh? Faiza kalau Benda tu dah nak dekat sampai uh, Saya bagi tahu uh, So dia customer akan rasa Lagi tenang Dan dia dapat nas, Rasa kita punya care tu uh, Inilah nama dia After sales service ataupun uh, proses untuk kita belai customer kita. Okay, lepas dia dah beli, dah dapat semua, cuba tanya dia. Berapa tiga hari pun boleh, dua hari pun boleh lepas dia pakai tu, tanya dia, oh macam okey tak pakai? Ha, ada apa masalah tak? Ha, sebab ada customer yang dia tak pandai pakai eh. Ha, jangan terkejut. Memang kita pernah jumpa beberapa customer lah ha, yang mengadu tak berkesan. So, kita tanya macam mana pakai. So, dia akan disapu je lah dekat dada. Tapi, masalah dia sesemua kan so patutnya kalau sesama, AOW eh, kalau ada ada parent kat sini ha, saya nak bagi tahu jugaklah kalau sesama, tolong sapu satu dekat dada depan lepas tu sapu kat dada belakang eh lepas tu sapu dekat sini dekat apa T zone dekat sini dan juga suruh dia hidu ha, kalau budak lah kalau kau budak-budak sangat dia orang tak ada teh lah ha, tapi kalau yang dah besar sikit contoh 4 tahun 5 tahun kau orang boleh suruh dia hidu uap tu sebab kita nak cairkan uh, cairkan tu secepat mungkin. Ha, ini cara yang betul. Tapi kalau customer kita tak tahu, kita pun tak bagi tahu. So customer kita pakai salah, ha, masa tu mulalah cakap oh, saya dah try, tak serasi lah. Tak berkesan padahal sebenarnya cara pakai tu salah. So sebagai seller yang bertanggungjawab, please eh, saya minta korang tolong share cara-cara macam mana nak guna kepada customer. Banyak kan eh, kita share Uh, dalam kalau korang tak tahu pun Boleh cari dekat uh, group copywriting Kalau tak salah saya group copywriting Boleh cari kat sana uh, AO ke Sakura ke Aura ke Muraya ke ada kat sana Share dengan diorang uh, Mungkin dia dah sebulan beli uh, share je lagi tak apa That's okay menunjukkan bahawa oh Dia ni ingat pergi. lagi uh, So dia pun akan rasa satu attachment Dengan kita uh, Okay tak ni Okay tak korang Haa uh, Jangan tinggalkan saya seseorang ni. Dah last lah. Dah last ni. Okay. Last point. Uh, last point eh. Boleh saya pergi ke last point. Cuba komen boleh. Eh kalau boleh saya minta tolong belanja sikit lah. Like, love ke like ke. Ha, uh, gambar marah pun okay. Ha, tak kot korang marah saya kan. Ha, uh, gambar senyum pun boleh. Uh, okay. Thank you Win. Alright. Okay. So last sekali uh, last kali ni pun penting juga. Kan kita dah jaga customer. Okay. Thank you Abang Snake. Right. Yang last sekali, benda yang paling penting, yang paling kritikal yang saya dan saya kita orang ada buat banyak masalah kat sini. Poin ni, teknik ni. Eh, kita orang banyak buat masalah menyebabkan bisnes kita orang memang sangkut. Okay. Ha, nak tak saya bocorkan apa ni? Apa yang kita orang buat salah ni? Ini teknik yang terakhir yang saya nak share. Sebenarnya ada lagi dua teknik tapi saya tak nak share malam ni sebab saya rasa tak sesuai. Ha, tapi saya share yang teknik ni yang nombor sembilan ni and eh, nombor tujuh ni sebab total ada sembilan. Ha, sebab saya cakap sembilan ni. Ha, yang tujuh ni yang menyebabkan kita orang sangkut. Ha, dulu. Okay. Itu that's why saya beritahu awal. Okay. So teknik nombor tujuh ni adalah teknik untuk uruskan korang punya cash flow. Ha, cash flow. Aliran duit. Aliran duit. Eh. Pernah tak korang, tak tahu lah korang, kalau korang sendiri pernah alami. Orang dari stok ni contoh dari stok, uh, mungkin dari stok sepuluh lah. Ha, paling simple. Korang dari stok sepuluh. Okay Alhamdulillah aku dah ada stok So kalau kita EOW, kalau korang dari restock 10, korang akan dapat profit 150 yun. Kan? Ah, 150, 150. Tapi disebabkan kita tak jaga duit 150 tu betul-betul dan in fact kita guna 150 tu Lepas tu duit yang kita dapat 250 pun kita guna juga. So tinggal mungkin masa tu duit kita tinggal 100. Alamak nak restock next. Aku dah kena restock dah ni. 100, lagi 250 aku nak kena beli. Satu botol 25 ringgit kan. As sebelum tu dua ratus Tapi aku ada RM100 je. Aduh, terpaksa di stok kurang. Mungkin di stok empat, 3 kan. Ha, so, bila di stok 3 profit pun akan secara signifikan yang akan menurun. Ha, so, inilah yang berlaku kat kita orang. Ha, tapi bukan sepuluh botol lah masa tu. So, ya, alamak ada masalah ni tak boleh ni. So, kita terpaksa slow down. Ha, slow down, kurang, lambatkan, lambatkan restock, kurangkan restock, makan modal, ya, abang Asli, makan modal. Ah ha, benda ni memang merbahaya. Ber, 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 itu saya dengan mas ni. Kalau duit korang dapat duit cash ah uh, ini sama juga saya ni. Kalau dapat duit cash kita tak nampak. Sedar-sedar duit tu dah hilang. Ah ha, kalau kita tak disiplin untuk bank in balik cash apa panggil tu cash deposit kan. Kita tak simpan balik dekat kita punya account, duit tu akan hilang. Nah laju. Duit tu memang laju sifat dia duit ni memang dia adalah Uh, apa dia suka mengalir. Duit ni dia akan mengalir sebab tu sifat dia dia mengalir kejap pergi kat ke orang ni, pergi sini pergi sini. Uh, so kalau kita tak lock dia dekat satu tempat yang yang selamat, uh, kita akan hilang duit tu. Dan kalau elok-elok kau boleh restock contoh restock oh selama ni kita dapat restock 60 botol. Tiba-tiba alamat tak cukup bajet lah nak restock, dah terpakai, termakan modal, dah terpaksa downgrade. So bila downgrade, kalau korang dah ada agent ha, Itulah masalah besar yang akan berlaku Alamak aku punya agent nak kena beli ni sakit, Tapi aku nak kena beli lebih Dah tak ada stock ha, So apa saya cadangkan macam ni Korang uh, buat bisnes tak kisahlah Korang buat COD ke cash ke apa Tolong first kali simpan dalam bank ha, uh, Dan bank kalau ikut apa yang saya belajar Dan saya buat Daripada uh, nak urus bisnes Tuan Asrul Yang uh, under Rich Works Korang kena buat akaun berbeza Okay, akaun berbeza Ah, okay, ini mungkin kalau saya boleh Saya share Okay, saya share ni eh Supaya korang faham sikit Sebab benda ni penting ni Sebab saya dah dah kena dah ah, So, sebelum korang kena ah, Saya nak share dulu benda ni Saya stop ni dulu Stop screen Okay tak ni korang ni? Uh, ah, masih masih alive eh, masih alive. Okay. Ah uh, nampak ke apa saya share ni? Boleh eh? Boleh nampak? tu komen tu nampak ke tak? Sebab kan nanti saya shock sendiri pula melukis-lukis kat sini. <tip -tip> Tapi tak ada orang nampak. Okay ke? Okay ke? Saya tak nampak komen. Mana orang ni? Mana orang ni? Okay eh? Alright. So, apa yang saya belajar eh? Saya share apa yang saya belajar dan saya buat. Okay, first kali korang kena ada tiga jenis tabung. Satu. Alam buruk lah. Nak lawa-lawa ke? Kalau nak lawa-lawa, kita ambil shapes. Ah ha, kita ada tiga jenis tabung. Satu. Next. Dua. Boleh duplicate tak? Alamak, boleh duplicate kot. Okay, dua tabung. Dan tabung terakhir, tabung ketiga. Okay, sini pula. Biasalah kita ni first, first, time ni guna ni. Alah, hai. Saya boleh didik ke? Okay, boleh. Okay, ni tabung ketiga. Kenapa dia keluar kat situ eh? Ha, tak apa macam ni lah. Hmm. Okay. So, So kita ada tiga jenis tabung. Eh, tabung. So tabung ni kalau kita nak umpamakan seolah-olah ada tiga jenis, tiga account bank yang berbeza. Ataupun kadang-kadang dalam satu account yang sama, kan dalam satu contoh Maybank, dia ada a few account korang boleh create. Saya tak pernah buat lah benda tu. Ha, sebab saya memang ada account berbeza. So korang kena asingkan. Account pertama, type lah eh. Okay. Terus sekali adalah account untuk modal. Ni saya cuba share, saya ingat-ingat lupa yang ni eh. Ya. Ha, tapi yang saya ingat, ha, okay. First kali, account A. Ni account A. Okay, salah korang nak simpan kat bank mana. Account A adalah account modal. Mini account ni, katalah korang dah buat jual, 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 jual. Pastikan penuhkan account modal dulu. Kalau modal korang RM1,500, pastikan bila dapat sales ke apa kat sini, mesti RM1,500. Eh, nak kopi. Eh, boleh tak ni? Faham tak ni? Kalau eh, contoh. So modal korang RM1,500. So modal mesti masuk sini dulu. Duit yang ada eh, pastikan masuk dekat sini dulu. Modal paling penting. ha, ni nombor satu. Okay tak? Clear tak? Okay faham. Right. Thank you Mas ni. So seterusnya katalah okay RM1,500 dah cukup dah. So duit kita dah jadi RM1,100. Eh so RM100 tu lagi kita nak buat apa? So tolong asingkan letak kat account B. Okay account B adalah kita panggil dia uh, Dia bukan modal Okay dia adalah uh, Expenses Okay maksudnya Contoh apa expenses yang ada Contoh korang beli packing Packing punya flyers Beli kotak, beli free gift uh, Duit minyak uh, Duit mungkin duit service kereta lah sekali ke apa kan Yang kita guna untuk uh, Untuk business Uh, mungkin top up, unify, wifi, benda yang berkaitan bisnes lah. Masukkan ke sini. Okay, expenses. Dan korang kena decide lah expense tu berapa. Mungkin kalau korang ada masuk kelas berbayar, training, every month mungkin 800, 1000. Ha, saya tulis lah mungkin 800. Eh, tak tak takut 800 kan? <laughs> nah, ya, 800. Ha, okay. So, expenses korang 800. Ini korang kena tahu sendirilah. Uh, mungkin berapa harga free gift, berapa harga kertas, berapa harga shipping so korang kena estimate. Uh, ini kalau nak ulas expenses ni panjang juga story dia. Ha, uh, so saya tak ulas hari ni lah korang boleh belajar. Ha, uh, yang ni kalau korang nak belajar benda ni pun sama dekat Tuan Nasrul daripada Richworks, ha, uh, Azizah Osman punya team lah eh. Korang boleh belajar benda ni. Ha, uh, so itu adalah nombor dua. Okay ni akaun nombor dua. Kenapa saya nak tunjuk benda ni? Sebab saya nak korang jaga kat sini ni. Ha, modal. Seterusnya pergi ke expenses. Dan korang jual-jual-jual dapat lagi extra. Ha, dapat lagi extra duit. Lebih 800 lah maksudnya. So, bila lebih 800, tolong asingkan ke satu account lain. Okay. eh? Yang ni kita panggil dua, account, dua jenis. Dia sama ada savings ataupun investment. Ah, okay. Kita klik ni. Okay, saving ataupun investment. Ah, ha, ini terpulang lah. Mungkin extra money more than that. Ah, mungkin kalau korang dapat untung seratus. Okay, seratus tu masuklah dekat dalam tabung ni. Tabung saving ataupun investment. Dan saya cadangkan tolong saving dulu lah. Ah, jangan terus, oh aku nak masuk ni aku terus beli bitcoin, aku terus beli saham. Jangan. Ha, tolong saving dulu. Belajar untuk disiplinkan diri untuk saving dekat account C. Ha, ni saya bagi nama account C lah. Oh, sabar Ha, account C. So, kenapa, uh, uh, bila benda ni korang boleh manage dan boleh uruskan, perjalanan bisnes korang nak grow tu senang. Sebab dia akan jadi perjalanan bisnes tu kalau kita, saya buat macam ni lah eh. Ha, uh, lain tu buruk sikit lah eh. Ha, uh, korang punya perjalanan bisnes akan macam ni. Tapi kalau kita sangkut, baru nak grow ni tapi stop modal dah dari chain, eh dari chain dah tak ada dah tak ada bajet nak teruskan, eh orang akan terpaksa start bawah balik. Ah ha, kena start balik naik balik. Elok-elok patutnya dah boleh berjaya pada 2022. Ah ha, mungkin disebabkan kita gagal nak jaga modal ni, tak ada. Ha, kita punya kejayaan delay lah sampai ke mungkin 2023. Ah ha, kan sedih anak-anak kita. Kan Duran dah tunggu bila lah ayah saya nak kaya, bila lah mak saya nak kaya ni. Asyik asyik buat bisnes. Tapi saya ajak jalan pun tak boleh. Eh pula tu kalau kita stres dah anak-anak kena marah kan. So kita tak nak lambatkan kejayaan kita betul tak? Ha, tak nak ni. Saya tak nak kurang delay. And eh, that's why kalau perasan saya dan saya kita orang ada banyak plan yang kita belum make release yang kita nak give more pada korang supaya korang boleh cepat sikit berjaya ha, jangan lama lambat Okey? Ha, so far ok tak? faham tak? setakat ni cuba komen sikit Peh ke dok Peh ke dok ni okey ke? Ha. so tolong uh, tolong pastikan kita jaga benda ni tak mau pangkah-pangkah ni saya tak tahu boleh padam ke? Boleh lah, Bolehlah, canggih Eh? Ha? Ha. Kan, jaga modal ni elok-elok. InsyaAllah korang punya bisnes cepat grow. Kadang-kadang orang buat bisnes ni bukan pandai sangat teknik-teknik ni. Tak ada, dia tak pandai pun. Cuma dia bagus kat sini. Ha, sebab tu dia cepat nak grow, dia cepat nak restore, dia boleh grow lagi. Kan? Ha, dan juga saya nak bagi tahu expenses ni termasuk juga dengan reward team eh. Ha, reward. ah saya tulis pula eh. Okay, reward. Ah, ha, reward cuba, cuba jaga modal sampai kita mampu bagi reward pada team. Ha, tak kisahlah reward tak semestinya duit. Kadang bagi tapu ke, bagi free gift ke kan. Ha, free gift lebih ha, ni reward awak sebab awak bagus sangat usaha kan. Ah, ha, so benda ni insyaAllah dapat growkan lagi bisnes kita. Ah, ha, mungkin daripada disebabkan kita bagi reward ni, ah, ha, saving kita mencanak naik daripada seratus 100 jadi seribu. Ha, okay. So uh, ini topik lain jugalah Tapi saya nak korang faham Jaga sini Cuba improvekan dekat sini InsyaAllah kat sini akan grow Okay right so Itulah yang saya nak share Eh, Okay so Alhamdulillah Okay ya mas uh, Masni Masni baguslah Energi hari ni Okay uh, Saya harap korang boleh dapat sesuatu Eh, dan kalau ada masalah ha, Jangan segan-segan nak tanya Contoh ha, Saya tak lah macam nak buat account company ha, InsyaAllah Saya dengan Sal Kita boleh bantulah ha, Kepada yang tim Laleli je lah eh ha, Kita boleh bantu Untuk jadi guarantor ke apa ke InsyaAllah kita cuba eh, Yang penting saya nak korang berjaya Dalam bisnes Bukan setakat dalam bisnes lah eh Dalam bisnes ni sebenarnya kita berniaga Untuk akhirat sebenarnya eh. ha, Lagi banyak orang kita bantu Lagi banyak orang kita mudahkan urusan Kita kita hanya mampu berdoa lah. Kita doa agar Allah mudahkan urusan kita juga nanti. Okay. Aa, dan saya nak ucapkan terima kasih eh, pada semua yang join. Especially yang ni. Semua-semua tim-tim lalui ni. Ni Abang Asni, Awin, Adat, Faiza, Iza, Iza Wawa, Glo. Ha, thank you korang. Eh. Join daripada awal sampai habis. Aa, walaupun ada yang tak dapat tag nama, that's okay. Uh, InsyaAllah video ni ada saya takkan delete. So boleh share lah uh, pada kawan-kawan kita yang mungkin tak dapat tak sempat uh, untuk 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 join. Uh, Faizal yang jaga anak tu anak dah tidur ke? Uh, terima kasih eh. Sambil jaga anak pun buat bisnes. Uh, ini bukan kaleng-kaleng lah. Semoga Allah nampak usaha kita. Saya faham mungkin korang pada saat ni mungkin tengah struggle, tengah macam-macam buat ni usaha ni untuk improve. Percayalah eh. Percayalah cakap saya. Uh, Korang akan nampak sinar. Saya dan Sel pun lalui benda tu. Pernah kita struggle. Tapi bila dah, dah kita dah dapat rentak. Kita dah dapat team yang bagus. Kita dah dapat uh, apa, leader yang bagus. Eh, InsyaAllah benda tu Allah akan mudahkan. Okay. So saya rasa tu sahaja. Uh, terima kasih semua hmm. yang join. Uh, saya doakan korang terus berjaya. Alhamdulillah. Berjaya juga COD eh. Thank you sayang. Ah tolong dekat Kak Azwa. Kak Azwa tu adik kepada Kak Win eh? Ya ke? Ha, ya kot. Ah ha, dia beradik lah tapi duduk dekat je Alhamdulillah. Duduk kat Alamanda Park lain. Okay so itu saja. Terima kasih kita habiskan majlis kita insyaAllah dengan Tasbih kifarah dan Suratul Az. Okay. Itu saja. Assalamualaikum. Bye-bye. Jumpa lagi. Salam. Oh kakak, okay okay okey. alhamdulillah. Okay, uh, assalamualaikum tuan nasi ya. Ha, ini lah tuan nasi ya, eh, pakai kepada brain color. Ah ha, mungkin saya suka tuan tuan nasi punya sharing. Mungkin one day saya nak ajak tuan nasi eh, untuk sharing lah eh, pasal brain color ni memang sifu. Ah ha, respect. Okay. Terima kasih uh, semua jumpa lagi bye bye Assalamualaikum